Terima kasih Tuan Yang, Tuan Yang Dipertua. You are making a mockery of parliament, Tuan Yang Dipertua. Tak boleh tanya soalan, jawapan bertulis semua tak ada makna. Tak menjawab soalan ahli parlimen. Datuk Speaker, kami membawa suara rakyat. Kalau mic kami mute, suara rakyat mute. Kalau semua datang baca skrip, siapa pun boleh jadi menteri. Kena jawab soalan ahli parlimen, perbahasan baru ada makna. Perancangan Malaysia ke-12, RMK 12. Dan soalan tambahan ini tak boleh dilihat sebagai serangan atau membuat. Boleh henti sekejap tak? Ya, membuat. Boleh stop sekejap tak? Tengok semua datang baca skrip saja. Tolong buat satu ruling yang telah memenuhi keperluan semua peringkat keluarga Malaysia. Semalam pun kami tunggu sampai malam. Seterusnya mencapai matlamat wawasan kemudian bagi Allah. Sampai malam kami tunggu untuk jawapan. Tidak pernah berbahas dan mencerah dengan jawapan. 7 minit berbahas. Sekarang ni minta maaf Tuan Malam Menteri yang nak menjawab tidak memberikan laluan untuk memberi jawapan. Jadi saya kena teruskan juga kepada kementerian yang seterusnya. Silakan Tuan Malam Menteri. Kementerian akan ini adalah 12 Malaysia Plan, Tuan Yang Dipertua. Bukan kelas membaca. Just to answer. It is not a reading class. Penerima gunaan it's teknologi a 12 Malaysia Plan. Perbahasan untuk 5 tahun. Sebagai speaker, kalau Yang Dipertua bagi tahu Timbalan Menteri untuk jawab, beliau harus jawab dalam Dewan. Tuan Yang Dipertua, tanggungjawab Tuan Yang Dipertua adalah untuk menjadi facilitator supaya perbahasan... Petua saya ialah saya telah panggil Timbalan Menteri Multimedia. Saya minta... Tidak akan ada siapa yang akan menjawabnya. Saya panggil Timbalan Menteri untuk meneruskannya. Baik. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua panggil Menteri untuk membaca ya? Tak payah bahaslah kalau macam ni. Kalau Timbalan Menteri tak nak jawab. Ini kelas membaca kan? Semua datang baca. Kalau baca sahaja, jawapan bertulis cukup. Tuan Speaker, juga inisiatif pembangunan jawab dalam dan tidak puas dengan mata berita kat TV3 tak payahlah dapat melonjakkan penjelitian kepada segenap lapisan masyarakat. Rancangan 5 tahun macam ni, dan pelabur antarabangsa. The future of Malaysia is in 30 minutes. Dalam mengawal selia keselamatan cyber dan etika.